kita nak pergi Datuk Siti punya birthday. So, alah. Tak ada hadiah. Orang kaya ni tak tahu nak bagi apa. So, kita nak bagi... Dah yuk beli rumah kat Dubai. Tapi aku beli telekung ni. Jadi, dia boleh pakai masa dia buat lifetime sahur. Ha, ini macam telekung tutup sekup macam tu. Ha. Ha. Kehadapan. Tak nampak gila. Datuk Seri. Datuk Seri Siti Nur Haliza. Oda. Ni kejap sini. Duduk sini. Lama sengit. Mama nak pergi Datuk Siti punya birthday, kau tak ikut. Ya ni. Datuk Seri Siti. Okey, come. Ya, not yet, not yet. Why? So mama ni murah je. Murah je. Why? Why? Tak muat, tak muat. Boleh lah. Oh, tak boleh. Boleh. Boleh seksa dan budakan ni murah why? Je Siti nanti pakai tau. Mami, why? Jubah. Mami, why? Mami. Ha'ilah, ha'ilah Allah. Mami. Dah lah aku nak tulis ni apa? Jubah murah. Mami, why? Jubah murah. Aku. Mami, why? Mami. Ahmad tengah senyum. Mami. Apa? Why? Sebab? Sebab? Ada seletip tak Mama nak balut ni? Bagi ni seletip kena kau. No. What? Tak muat tempat duduk lah Mama tak cakap pun Oda suruh ikut. Nanti kan Mami nampak asyik nak bagi kau duit je. Tak boleh. Kau tu. Mom, can I go to my friend's birthday? Okay, tak. No, nak balut juga. Patut balut lah cantik-cantik cari kotak. Aku ni tak sempat. Shut up you. You know that one? Mami, aku ni banyak kali jumpa Mama Siti, please. Tak boleh. Tak boleh Mama jumpa nanti. Ada time-time dia. No. Tak ada. The last time I met her was last year kat Kuantan. Muka Nabil pun tak bawa anak-anak dia. Mika pun tak ikut. So? So, next time ya. Yeah. InsyaAllah Datuk Siti jemput tiap-tiap tahun. Bismillah. Macam tu sampah aja. Kita pergi. Ya. Memang kita... Kita akan terus susah. Dan kau lembut ya, aku record. Kita memang tunggu Kak Syirah. Ketua kampung kita dalam Kak Syirah. Muat tak kita ni? Muat. Bismillah. Oh, tipu aku eh. Kakak main teman ya. Ini tak? Ambil gambar lah. Gambar kau dia? Dekat peludung. Tadi je baru dan alhamdulillah mereka setuju untuk menghiburkan kita semua. Terima kasih banyak-banyak kasih hadiah pada Kak Siti lah dan juga semua yang ada. Terima kasih Tok T jemput nombor satu Tok T. Terima kasih. Okey. Jamu selera ya. Sila. Terima kasih. Macam ni lah keadaannya bila artis bawa anak. Artis bawa anak nak naik pentas. Memang macam ni.